dan yang tak berlaku pun akan berlaku kerana kata-kata Nabi adalah kata-kata yang benar dan memang apa yang Nabi sebut itu berlaku tidak di zaman hidup dia berlaku di zaman kerajaan Amawiyah zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu apabila dalam masa dua tahun Umar bin Aziz memerintah dengan adil Allah Ta'ala mengurniakan harta negara yang berlempah ruah sehingga lapan bahagian zakat semua dibahagikan harta zakat masih hadir lagi sehingga Umar bin Aziz beristihad untuk menambah bahagian yang ke-9 iaitu diberi kepada pemuda-pemuda yang tidak berkahwin kerana tidak cukup belanja Umar bin Aziz ialah khalifah yang menyaksikan negeri yang aman pemerintahan yang adil dalam masa dua tahun sahaja menunaikan apa yang disebut oleh di Nabi Salam Beradi bin Hatim Hadis ini hadis yang sangat penting yang sangat memberi makna yang besar hadis ini menceritakan berkenaan dengan hari kiamat apabila manusia dihadapkan di hadapan Allah dibicarakan di hadapan Allah Allah Ta'ala sendiri yang menjadi hakim Allah Ta'ala yang bercakap dengan setiap orang yang akan dibicarakan walaupun jumlahnya bilion ataupun trilion manusia sejak zaman Nabi Adam sehingga hari kiamat Allah akan bercakap sendiri membicarakan setiap orang dengan pembicaraan yang adil walaupun Allah Taala tahu segala-galanya segala yang nyata dan tersembunyi yang rahsia Walaupun di tengah malam yang gelap Tidak ada manusia Allah Ta'ala tahu apa yang manusia buat Tetapi Allah Ta'ala membicarakan manusia dengan adilnya Dibawa bukti Saksi Saksi dekat makhluk yang melihat Dosa yang dibuat oleh seseorang Saksi daripada tulisan-tulisan malaikat Yang mencatik amalan-amalan yang kita buat saksi daripada tubuh kita sendiri tangan bercakap kaki bercakap di mana Allah Ta'ala merakamkan segala perbuatan kita melalui tangan dan kaki kita sendiri jangan kita sepele. pelik hari ini Allah Ta'ala beri sedikit ilmu kepada manusia manusia boleh merakam dengan suara dengan gambar melalui rakaman Allah Ta'ala kuasanya tidak sehingga Allah Ta'ala jadikan segala amalan perbuatan kita dirakamkan oleh kulit-kulit kita sendiri yang akan bercakap pada hari kiamat di masa itu Nabi kata kepada Ali bin Hatim manusia akan berpaling ke kanan takut ada kawan takut ada peguam ada lawyer beliau tak ada malaikan amalan dia paling kiri tidak ada malaikan amalan yang jahat yang dia buat tidak ada yang membela dia Malahkan amalan dia tengok ke hadapan neraka ada di hadapan menunggu dia oleh kerana itu Nabi kata peliharalah diri kamu dengan mengerjakan amal yang soleh walaupun dengan bersedekah dengan buah tamar yang dibelah buah tamar yang sekepih sebelah buah tamar seluruh buah tamar dengan sedekah boleh menyelamatkan seseorang daripada api neraka kalau tak ada juga maka hendaklah dengan ucapan yang baik dengan kalimah yang baik dengan kata-kata yang baik bukan dengan cakap yang buruk cakap yang tidak baik menunjukkan bahawa yang boleh membela seseorang itu pada hari kiamat hanyalah amal yang berlandaskan kepada iman yang betul bila seseorang itu meninggal dunia yang pertama sekali tinggal di harta dia Harta dia tak boleh teman dia bila dia mati. Tak boleh teman. Harta yang boleh teman pun kain putih. Alat-alat kapan. Itu saja yang boleh teman dia. Kemudian yang ikut dia ialah kawan-kawan dia dan keluarga dia sekadar ke kubur saja. Di mana keluarga dan kawan dia tak sanggup dikambuh sama dalam kubur. Tak sanggup. Maka tinggallah dia seorang dalam kubur. Yang bersama dengan dia di masa itu ialah amal yang baik yang dia buat di atas dunia oleh kerana itu manusia nak rasa bahawa kedudukan dia di alam dunia adalah tempat persinggahan tempat berhenti bukan tempat selama-lamanya walaupun kita merasakan seolah-olah tak mati seolah-olah dunia ini selama-lama walaupun kita nampak ada orang mati tak ada orang yang hidup selama-lama Walaupun raja yang besar, pemimpin yang besar, yang kaya raya, yang cukup duit nak beli obat, mati juga. Menandakan mati tidak boleh dia tak. Mesti berlaku. Maka yang menjadi teman seseorang ketika mati ialah amal yang salih. Amal yang baik, yang dibina di atas iman yang sebenar. Itu saja yang boleh membela diri dia. Kecuali hal itu benda yang digunakan untuk amal yang soleh dan kaum keluarga yang dididik yang dididik dengan baik yang mengerjakan amal yang soleh yang mendoakan untuk dia itu saja yang boleh bersama dengan dia yang lain tidak boleh bersama dengan dia pada hari kiamat kelak ketika dibicarakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala disebut dia dalam hadis yang lain yang terkenal yang pernah kita sebut Ha, dalam pengajian kita Dan biar kita ulang Dan hadis ini adalah kitab mustika hadis Terdapat di kalangan seorang manusia Yang dibicarakan di hadapan Allah pada hari kiamat Ditunjukkan kepadanya suratan amal yang berjela-jela Sehingga sayup mata memandang Penuh dengan amal yang jahat Tidak ada amal yang baik sedikit pun Lalu Tuhan bertanya kepadanya Wahai hamba ku, Betulkah engkau mengerjakan amal ini Yang banyak ini Lalu hamba itu ber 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 Mengaku ya Tuhan Memang saya buat amal yang jahat ini Tuhan tanya lagi Betulkah buat amal yang jahat banyak ini Boleh jadi malaikat salah tulis Malaikat aku Menzalimu Zalim padamu Malaikat tulis Saja mudah buat Lalu hamba tu berkata, wahai Tuhanku, memang betul saya buat amal ini. Betul sungguh. Di masa itu dia akan ingat. Dan tiap-tiap orang manusia yang membaca suratan amal dia, dia akan ingat bahawa dia buat sungguh amal itu. Sama ada yang nyata yang tersembunyi, dia buat sungguh. Tak tersembunyi sedikit pun. Walaupun sekecil-kecil amalan. Lalu Tuhan berperman. wahai hamba ku di sana ada satu perkara yang ada padamu lalu dibawa ketah yang kecil yang ditulis padanya dengan kalimah la ilaha illallah yang penuh dia sebut dalam masa hidup dia la ilaha illallah yang dia yakin, yang dia percaya yang dia tidak batalkan la ilaha illallah itu walaupun dia seorang yang jahat lalu Tuhan suruh timbang semua amal yang jahat itu dengan la ilaha illallah Lalu hamba tu berkata, wahai Tuhanku. Nak buat apalah dengan ketah yang kecil ini. Kecil sangat ketah ni nak timbang. Dengan amal saya yang banyak. Tak boleh buat apa. Tuhan kata pergi timbang. Lalu ditimbang. Tiba-tiba kalimah oleh Allah menjadi berat. Dan hamba itu dibawa ke syurga. Ini disebut dalam hadis yang masyur. Menunjukkan bahawa seseorang itu akan selamat dengan amalnya satu perkara lagi orang yang menyembunyikan dosanya dia buat dosa dia dengan Tuhan saja orang lain tak tahu dia tak cerita ke orang dia sah dia bertawabat orang ini dibicarakan dalam keadaan yang rahsia Tuhan membisikkan ke telinganya pada hari kiamat tidak diumumkan kepada orang betulkah ke membuat dosa ni lalu dia mengaku ya wahai Tuhan ada pun orang yang berbangga dengan dosanya yang bermegah sudahlah dia buat dosa dia cerita ke orang pula kerana ada jenis manusia ni yang berasa ek eh, berasa megah dia buat dosa cerita ke orang orang ni akan dimalukan pada hari ke akan diumumkan dosanya di tengah khalayak ramai bukan sahaja terhina bahkan dia akan rasa malu kerana dia tunjuk megah dengan dosa yang dibuat di atas dosa di sinilah Nabi SAW menyebut seseorang yang buat dosa walaupun dosa yang besar jangan cerita ke orang kecuali dia tanya ulama untuk mendapat hukum tak menjadi salah kerana dia seorang yang jahil seorang yang tak tahu nak tanya hukum kesalahan yang dia buat itu tak menjadi salah yang jadi salah ialah dia berbangga dengan dosa yang dia buat bermegah sudahlah dia buat dosa berbangga pula bermegah pula ha? berasa megah berasa bangga berasa sombong dengan dosa yang dia buat nak lawan Tuhan sombong di hadapan Tuhan ini orang yang mendapat hina pada hari kiamat kelak. oleh kerana itu kita kena sedar bahawa tiap-tiap orang manusia berada di alam dunia adalah untuk persediaan untuk bekalan dalam menghadapi hari yang sungguh-sungguh yang kekal abadi iaitulah hari kiamat wallahu a'lam